cara UMNO operasi ni, ia adalah satu parti yang kena urus akar umbi dia. Dan akar umbi UMNO ni selama ni dia selepas 2018, 2022, walaupun berada dalam kerajaan tapi dia masih dalam keadaan yang sedikit keliru. Apabila dengan kemenangan demi kemenangan ini PRK kedua menang, maka motivasi akar umbi itu sudah mula naik. Keyakinan tu sudah mula naik. Dan ini satu gelombang dan wave yang kalau saya faham kepimpinan UMNO, mereka tidak akan mahu lepaskan gelombang ini. So bila dalam keadaan gelombang tengah naik, motivasi akar umbi finally there's a positive turn, dia takkan merisikokan gelombang ini dengan cuba untuk memasukkan DAP ataupun Pakatan Harapan dalam kerajaan. Dia akan gunakan peratusan pengundi, keluar pengundi Cina yang rendah dalam PRK Mahkota ni sebagai asas dan alasan kenapa kerajaan BN di Johor perlu diteruskan tanpa kemasukan kerajaan perpaduan. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 125 Keluar Sekejap. Sama saya Syaril Hamdan. Saya KJ. Dan saya Dr. Botak. Bukan Datuk Botak. belum lagi. Botak sudah, Datuk belum. Ya. Kita biasanya KJ bila ada pilihan raya ni ada analisa, kita perlukan pakar angka. Kita bukan pakar angka. Betul. Kita pakar sembang. Yes. Tapi sembang kita walaupun berasas kita nak ada orang yang lebih pakar dalam hal-hal angka dan statistik, kita akan selalu panggil sahabat kita Dr. Ong Kian Meng. How are you, Dr.? Angka nerd lah. Angka nerd. That's a good one. Sounds like uncle. Uncle, ya. Ya, saya baik. Saya baru habis menyertai larian keluarga Malaysia 10 km bersama dengan KJ. Tapi macam tak nampak Syaril dalam larian tu, walaupun KS menjadi salah podcast satu rasmi. Ya, saya apa yang jadi ya Syaril? Kebetulan tanpa dirancang. Saya tidak ada dalam negara pada tarikh tersebut. Jadi tahun depan bagaimana? Tahun depan pun saya akan overseas juga bila ada larian. It was a nice event. Kutipan amal untuk anak-anak yatim COVID. Dan tahniah kepada Datuk Seri Ismail Sabri, pengerusi Yayasan Keluarga Malaysia atas kejayaan ataupun penaung. Datuk Seri Adam Baba pun ada kat sana. Ya, ada. You know who was running and did, was quite good. Siapa? Tok Pa. Oh, Tok Pa pun ada. Tok Pa. So steady. Masa saya habiskan 10k, you were further ahead than me. Dia buat 5k. Oh. The pace dia okay. Ya. Dia memang suka bersenam. Keep fit. Yes. Tapi saya rasa yang terfit sekali ialah YB Said Sadiq. Mencatat PB yang baru dalam 21 km. Ini sah tak ada siapa yang akan cakap dia pakai laluan yang palsu. Ni saya boleh menjadi saksi. Saya nampak dengan mata sendiri bila saya lari 10k, pace saya lebih kurang 5.5. Dia cut saya, potong saya. Ya, saya tengok dalam dia punya posting 4:55. Ya, yes. 1 hour 1 jam 43 minit. PB baru. Jadi tahniah kepada 21 kilo sebab dia tengah training untuk Ironman. Full Ironman. Anyway, good luck to him. Good luck. Okay. So macam Syaril kata tadi, kita suka jemput Kian Meng, sahabat kita, terutamanya bila ada pilihan raya. Dan telah berlangsung pada hari Sabtu pilihan raya kecil di kursi Dewan Undangan Negeri Mahkota. Mahkota ni di Parlimen Keluang, di Johor. Dan biasanya dalam tempoh 5 tahun ni of course akan ada beberapa pilihan raya kecil. Dia bergantung kepada keadaan lah. Kalau ada kekosongan ataupun kerusi itu dikosongkan atas sebab-sebab tertentu, diadakan pilihan raya kecil. Dan sometimes kita memberi analisa kepada pilihan raya kecil ini sebab ia boleh menunjukkan trend ataupun perkembangan makro yang boleh memberi kesan kepada politik tanah air dan juga boleh memberi kesan awal, tanda awal, precursor kepada mungkin pilihan raya akan datang, pilihan raya negeri, pilihan raya umum dan sebagainya. Tapi of course disclaimernya, it is still just a by-election. Dan by-election ni kadang-kadang snapshot sahaja di satu tempat sahaja.
dan mungkin tidak menggambarkan benda yang lebih luas, tetapi sebab itulah kita panggil political scientist untuk mengulas tentang benda ni. Dan antara political scientist yang terulung di dalam negara kita adalah Dr. Ong Kian Meng. So maybe you want to give us the snapshot of mahkota. Untuk penonton dan juga pendengar setia Keluar Sekejap, saya nak mengulangi statistik berkenaan dengan PRN 2022. Mungkin ada sebahagian daripada pendengar tu dah lupa. PRN Johor ni berlangsung pada bulan Januari 2022. This is before the general election. Sebelum PRU 2022. Dan kerusi ni dimenangi oleh BN dengan 45% undi. PH dalam tempat yang kedua 31% dan PN 21%. Jadi kalau kita nampak keputusan PRK 2024 ni, keputusan PN tu lebih kurang sama 21%. Dan sokongan untuk Perikatan Nasional statik lah. Statik dan tak turun tak naik. Tak turun tak naik, dan boleh menjadi satu kesimpulan ataupun rumusan, semua penyokong ataupun pengundi yang memberi sokongan kepada PH mengalih kepada BN. Dan BN menang dengan 78% sokongan. Walaupun kadar mengundi itu jatuh 57% pada PRN 2022 semasa COVID kepada 54%. Penjatuhan tu lebih kurang 3% saja, tapi majoriti itu tinggi. Doktor, kalau saya boleh mencelah kejap, saya rasa lepas ni nak cakap juga tentang peratusan keluar pengundi kaum Cina yang rendah. Bermaksud kalau Perikatan Nasional punya share of vote 21%, apabila pengundi Cina pun tak keluar, bermakna sebenarnya prestasi Perikatan Nasional lebih teruk daripada 21%. The effective share, right? If you think about it. Sebab kalau normally lah, bila pengundi Cina keluar, kebanyakan besarnya akan pergi pada PH/BN. Dia tak akan pergi pada PN lah. So maknanya 21% is actually not the real story. The real story lebih teruk daripada 21. Mungkin dalam keadaan PRU di mana kadar keluar mengundi tu lebih kurang 72% dalam PRU 2022 tu, saya rasa PN mungkin dapat 10-15% saja. Ya, kerana apa yang berlaku di PRU 2022 tu, sebenarnya kerusi ni dimenangi oleh PH menggunakan angka ataupun statistik yang mengundi di Keluang. PH memenangi 44% berbanding dengan BN 28%, PN 26%. Jadi saya rasa kalau sokongan BN bercampur dengan PH tu, memang ini kerusi selamat untuk BN. Dan saya rasa jikalau gabungan ini boleh bekerjasama di PRN ataupun PRU yang akan datang ni, memang Johor akan menjadi satu kubu kuat BN dan juga PH. Kian Meng, ada pandangan ini berkait juga dengan apa yang Syaril kata tadi, sebab itu snapshot. Tapi kalau kita korek sikit daripada snapshot tu, kita kena tengok dari segi peratusan yang keluar mengundi. Saya ambil contoh satu PDM yang mempunyai 80% pengundi Cina. Tempat ni namanya Bandar Tengah di Mahkota. Saya difahamkan bahawa untuk kali ini PHBN mendapat 1,212 undi. BN, calon BN. Tapi kalau campur PHBN pada PRU lepas, dia hampir 1,800 undi. Kesimpulannya, macam Syaril kata tadi, ada kemerosotan dari segi turnout daripada pengundi Cina. Dan ada maklumat yang saya terima, DAP janji kepada BN, turnout dia adalah dalam 60% Chinese.
Tetapi yang keluar mungkin dalam 40% kot. Ya, ada beberapa mungkin respons lah. Respons yang pertama ialah walaupun kadar pengundi Cina yang keluar mengundi itu turun, kadar keluar pengundi Melayu pun turun. Saya rasa yang turun lebih mungkin adalah pengundi Cina dan juga India, tu nombor satu. Nombor dua, saya rasa mungkin oleh kerana kebanyakan daripada pengundi di Johor tu mereka bekerja di Johor, dan kerana stake untuk election ni tak begitu, untuk PRK ni tak begitu tinggi, jadi mereka membuat keputusan untuk tidak keluar mengundi. Untuk PRU saya rasa cerita tu adalah berbeza. Nombor tiga ialah saya rasa ini mungkin adalah sedikit politik dalaman. Politik dalaman maksudnya tussle di antara UMNO dan juga DAP. Di mana kita boleh nampak, DAP kata, mungkin kali ni kalau Akmal Saleh keluar untuk kempen, mungkin orang Cina tak akan suka, kadar mengundi akan turun. Dan pada masa yang sama, Datuk Seri Nur Jazlan mungkin nak mewakili Presiden UMNO pun kata, DAP ni macam tak begitu macam bersungguh-sungguh. Kalau mereka memang nak tarik undi Cina keluar tu macam kacang, senang saja. Jadi memang ada tussle seperti ini, tapi saya rasa bagi keseluruhannya tidak begitu efek keputusan yang kita nampak, iaitu satu majoriti yang besar untuk BN dan juga untuk kerajaan perpaduan. Tapi itulah subtext dia. Mungkin subtext pertama yang kita nampak adalah this tension antara DAP dan UMNO. Ya, betul. Pada pihak UMNO pula, mereka kata DAP didn't pull their full weight untuk mendapatkan turnout yang bagus. DAP nyatakan dua perkara yang saya rasa ada asasnya juga. One is normally dalam by-election memang ada penurunan, terutamanya bila ada pengundi luar tak nak balik dan sebagainya. Tetapi yang kedua yang lebih saya rasa contentious, yang lebih mungkin yang lebih kontroversi adalah ketegangan yang sekarang ini wujud, terutamanya Dr. Akmal, Ketua Pemuda, Teresa Kok dan sebagainya. Macam mana this thing is playing out in the Chinese ground? Saya rasa memang ada perasaan yang macam tidak senang dengan apa yang dikatakan oleh Dr. Akmal. Pada masa yang sama, saya rasa pengundi Cina juga nak tanya kenapa Presiden UMNO tidak membuat apa-apa untuk bukan menutup mulut tetapi untuk memberi nasihat secara terbuka kepada Dr. Akmal supaya dia boleh tone down sikit. Seperti mungkin apa yang KJ telah nasihatkan Dr. Akmal untuk stand down. Tak nampak Presiden UMNO buat sedemikian. Tapi Akmal dia mainkan peranan. Kian Meng pun tahulah. Dalam kemah besar ni kena ada orang macam tu yang mewakili suara yang mungkin berada di sayap yang lebih kanan. Sama juga dengan DAP. Kadang-kadang ada orang DAP yang macam Teresa juga. Tak ada orang yang mungkin berani mempertikaikan isu sijil halal dan sebagainya. Dia buat kerja tu dan dia end up jumpa dengan Teresa Kok UMNO, which is Dr. Akmal. Dr. Akmal DAP adalah Teresa Kok dan dia lah. Itu adalah hakikat politik. Tetapi on the ground, saya rasa kalau tak ada orang yang memberi nasihat dalam DAP kepada Teresa Kok untuk tidak mengeluarkan kenyataan yang menyatakan sijil halal ni akan memalukan dan sebagainya, memang saya rasa ada orang Melayu yang takkan suka. Sama seperti keadaan di mana Dr. Akmal selalu menghasut di isu KK Mat dan sebagainya, dan apabila tidak ada respons yang wajar dari pandangan orang bukan Melayu, terutama ni orang Cina, memang akan ada respons seperti itu. Jadi itu adalah tegangan yang saya rasa akan terus wujud dalam kerjasama di antara PH dan BN, dan terutamanya di antara DAP dan juga UMNO. Pandangan saya KJ dan Dr. Kian Meng ialah isu hubungan antara UMNO dan DAP ni, ia akan berterusan ketegangan itu macam doktor sebut, dan ia satu isu yang akan perlu diurus lah. Dia tak akan selesai buat masa sekarang. Mungkin satu hari nanti mungkin boleh selesai, tapi buat masa sekarang ia adalah perkara untuk manage, untuk diurus. Saya rasa untuk isu ni soalan yang lebih penting ialah dua soalan. Satu,
adakah ini akan menyekat kerjasama yang lebih erat di antara PH dan BN? Dan jawapan saya, no, not at this moment. Ia boleh diuruskan di kalangan pemimpin top di antara PH dan juga BN. Kedua ialah, adakah ia akan menjadi satu isu yang juga akan menyebabkan orang bukan Melayu ataupun orang bukan Melayu untuk tidak keluar untuk menyokong PH ataupun BN pada PRU yang akan datang? Saya rasa respons saya juga tidak. Not at this point in time. Yeah. Ini adalah isu semasa, dan apabila ada big picture yang lebih menyeluruh, saya rasa kerjasama ni boleh dijelaskan kepada pengundi. Tapi doktor, saya rasa saya setuju dengan dua perkara yang doktor sebut tu. Cuma salah satu isu yang berbangkit dalam konteks kita cakap tentang ketegangan walaupun menang ini ialah gesaan satu pihak di mana di Johor ni perlu dah ada kerajaan perpaduan, bukan hanya kerajaan BN tapi BN dan PH. Pada pandangan saya benda tu tak akan jadi. Dia tak akan jadi disebabkan mungkin pendengar boleh dengar analisa saya ataupun pertimbangkan. Ramai mungkin tak faham KJ macam mana UMNO ni beroperasi. Pandangan saya lah, cara UMNO operasi ni, ia adalah satu parti yang kena urus akar umbi dia. Dan akar umbi UMNO ni selama ni dia selepas 2018, 2022, walaupun berada dalam kerajaan tapi dia masih dalam keadaan yang sedikit keliru. Apabila dengan kemenangan demi kemenangan ini PRK kedua menang, maka motivasi akar umbi tu sudah mula naik. Keyakinan tu sudah mula naik. Dan ini satu gelombang dan wave yang kalau saya faham kepimpinan UMNO, mereka tidak akan mahu lepaskan gelombang ini. So bila dalam keadaan gelombang tengah naik, motivasi akar umbi finally there's a positive turn, dia takkan merisikokan gelombang ini dengan cuba untuk memasukkan DAP ataupun Pakatan Harapan dalam kerajaan. Dia akan gunakan peratusan pengundi, keluar pengundi Cina yang rendah dalam PRK Mahkota ni sebagai asas dan alasan kenapa kerajaan BN di Johor perlu diteruskan tanpa kemasukan kerajaan perpaduan. Saya ada satu respons dan juga satu soalan yang saya nak lontarkan kepada KJ dan juga Syaril. Satu respons pertama ialah saya rasa tidak ada apa-apa tekanan yang begitu besar di kalangan PH dan juga DAP untuk menumbuhkan satu kerajaan perpaduan di Johor. Saya rasa status quo ni boleh diterima oleh PH dan juga DAP. Itu pandangan saya. Tu satu klarifikasi. Soalan saya nak lontarkan ialah, adakah UMNO mengambil kira jikalau DAP masuk kepada ataupun PH masuk kepada kerajaan perpaduan di Johor, interest of MCA akan diabaikan, atau itu bukan satu consideration yang penting? Itu bukan sesuatu yang mereka ambil sebagai satu perkara yang penting. Itu sangat rendah kot dalam senarai priority, keutamaan pertimbangan UMNO. Ya. Tapi pun begitu, mungkin di Johor ke weightage MCA ni berat sikit lah daripada konteks nasional, sebab kedua-dua ahli parlimen Johor ahli parlimen MCA daripada Johor, Aitam dan juga Tanjung Piai. Dan saya rasa MCA pun ada Exco dan juga Adun. So I would say mungkin nationally Syaril is right lah. UMNO ni sekarang ni dia pandang kepada winners saja. Tetapi dalam konteks Johor, MCA is not a complete loser lah. It can win. It can win. So di situ mungkin ada juga perkiraan supaya nak jaga hati MCA, sebab MCA the base is just left with Johor now lah. Kan? Tetapi adakah MCA ada peranan lagi untuk mendapatkan sokongan pengundi bukan Melayu untuk deliver kepada Barisan Nasional di Johor ataupun di negeri yang lain? Mungkin targeted seats, certain seats. Dan kalau sekiranya ada jajaran PHBN pada pilihan raya akan datang, saya rasa perbincangan pengagihan kerusi BN atas apa yang dah tinggal, semangat perikatan yang asal itu, akan juga minta lah bagi muka DAP bagi sedikit muka kat MCA untuk diberikan beberapa kursi. Minta status quo.
Dan MCA No, I mean if you maintain status quo, I don't think so. I mean let's have a chat here about the real consequence of mahkota lah. Because apa yang Chin Tong kata, I think is the Chin Tong cuba membina mindshare PH sekarang ni untuk memberi komitmen kepada PHBN untuk pilihan raya akan datang lah. That's what I read from Chin Tong punya statement. Dan saya rasa itu adalah juga pandangan DAP. So, kebanyakan pemimpin DAP. So that means tak perlu kita cover lagi. Tak macam hari tu kita tanya Saifuddin, dia belum lagi yakin. Zahid memang yakin lah, sebab bagi dia nampak bahawa PHBN is the way forward for BN. DAP pun dah mula ke arah itu sebab dia nampak ini adalah jajaran yang terbaik. So sekarang ni is whether or not you go on a status quo basis lah. Kalau you go on a status quo basis, that means the untuk MCA dan juga MIC dia maintain 1 dan 2 lah. Lebih kurang begitu kan, sebab most of the non-Malay majority seats are won by PH anyway. Betul. So they cannot grow. UMNO boleh grow tetapi dalam bersatu seats lah. Contohnya kalau kita ambil Kuala Lumpur, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur for instance, adakah PH akan bagi laluan kepada UMNO kecuali Titi Wangsa yang dimenang oleh Jogani? Are you going to give maybe 1 or 2 more? We spoke about Johor Selatan. Ataupun macam Pasir Gudang. Are you going to give Johor Selatan, Pasir Gudang or JB or Pulai or Iskandar Putri? You know, so itulah soalan sebenarnya kan. Ya, dan saya rasa kalau UMNO memandang prioriti sendiri ataupun memberi prioriti kepada kerusi UMNO saja, memang yang akan di sacrifice adalah MC dan juga MIC. Dan saya rasa walaupun ada yang kata mungkin kadar pengeluaran pengundi Cina tu tak begitu tinggi, tetapi pada hakikatnya memang sokongan yang diberikan kepada PH telah diberikan kepada BN mengikut angka yang kita nampak tadi, yang kita jelaskan tadi. Jadi soalan saya ialah, jikalau nak move forward, apakah yang boleh dibuat oleh MCA dan juga MIC memandangkan bahawa kalau ada apa-apa konsesi yang akan diberikan seperti apa yang kita nampak di PRN 2023, konsesi itu akan diberikan kepada UMNO, bukan kepada MC ataupun MIC. So what is their advantage of staying within BN? So they are caught between a rock and a hard place. Itu memang satu situasi yang susah untuk mereka. Saya tengok dia akan jadi kebijaksanaan antara PMX, Zahid, macam mana nak urus perkara ni lah. Mungkin dia bagi token ekstra kepada MCA dan MIC supaya mereka pun rasa ada sebab untuk menyokong satu pakatan yang lebih permanent, yang lebih panjang antara PH dan BN. Dan mungkin MCA terutamanya boleh gunakan contoh Parti Amanah. Walaupun Parti Amanah ni lebih kuat lah di kalangan pengundi Melayu berbanding MCA dengan pengundi Cina. Saya rasa Amanah okey lagi, tapi dia akan gunakan itu sebagai satu contoh kenapa boleh ada UMNO dan ada Amanah yang kedua-duanya on paper lah mengejar undi yang sama. Why not MCA can coexist dengan DAP, bagi us more seats. But ia akan meletakkan DAP di tempat yang agak sukar sebab mungkin nak bagi kursi kepada MCA dan MIC ni, melainkan kena bagi daripada UMNO punya kursi lah, ataupun Bersatu punya kursi, most likely akan minta daripada DAP lah. Ya, betul. So saya setuju dengan apa yang Syaril kata, sebab nampak macam pendekatan PMX ni dia lebih suka membina kemah yang besar, Big Ten. Macam sekarang lah, dia suka semua sokong dia. So dalam pilihan raya pun dia suka semua bersama dengan dia dalam whatever lah, perikatan perpaduan or whatever he wants to call it, kerjasama perpaduan. Good insurance policy. Yeah, good insurance policy. So dia akan convince DAP, bagilah MCA 2 kursi lagi, because 2 is 100%. 4 is 100% increase from 2. So MCA pun akan kata, that's good. Mungkin saya nak lontarkan satu pandangan ataupun satu soalan. Oleh kerana
persempadanan semula tu akan bermula pada tahun 2026. Ia akan makan masa lebih kurang 2 tahun. Sempat tak untuk PRU? Bolehkah kalau kita extend? Bolehkah PMX bersama dengan Kerajaan Perpaduan ni fast track persempadanan semula ni supaya ia boleh dilakukan dalam masa yang terdekat, mungkin dalam 1 tahun, end of 2026 boleh dilaksanakan, dengan juga 1/3 daripada kerusi diberikan kepada Sabah dan Sarawak. Do you think that is possible? Dan apabila kerusi itu ditambah, itu adalah ruang untuk memberi kerusi tambahan kepada MCA, MIC, kepada Sarawak, Sabah. Kalau motivasi nak buat cepat ni adalah untuk nak bagi kepada pengagihan kepada rakan-rakan, saya rasa itu adalah sebab yang sangat-sangat tidak bertanggungjawab lah. Sebab what do you call it, SPR apa nama dia? Suruhanjaya the process ni, persempadanan semula ni dia ada impact yang sangat besar. Betul. Untuk 2 pilihan raya at least yang akan datang. So kalau diusahakan dengan cepat tanpa satu proses libat urus yang luas, semata-mata sebab nak agihkan kursi kepada semua kawan-kawan, I think that's not right. Saya kata saya bersetuju dengan strategi ni. Saya punya komen terhadap cadangan yang tadilah. Tapi pada pandangan saya ada beberapa perkara yang telah dilaksanakan oleh PMX di SPR tu yang tidak mengikut spirit of reformasi. Contohnya pelantikan pengerusi SPR bukan dengan cara yang telus, bukan dengan cara yang mencadangkan nama kepada Parliamentary Select Committee dan sebagainya. Dan mungkin jikalau keyakinan ataupun kemahuan Kerajaan Perpaduan ini adalah untuk political priority, untuk political survival, untuk pengagihan kerusi kepada rakan-rakan dalam parti Kerajaan Perpaduan ni, itu adalah lebih penting berbanding dengan proses yang lebih tulus dalam pengagihan, dalam persempadanan semula. Mungkin ini adalah sesuatu yang akan diambil kira. Kian di mahkota ni, kita tengok bahawa kita selalu sebut semasa Kian Meng datang dalam episod-episod sebelum ni, konsep transferability. Sama ada undi untuk PH boleh diberi kepada BN bila satu daripadanya tak bertanding. Dan di mahkota ni kita melihat bahawa ada transferability yang tinggi. Saya berani kata lebih daripada 95%, walaupun kita tak tahu each vote lah. Tetapi by my just basic analysis, dia punya transferability undi PH yang bagi kepada calon BN ni 95% ke atas, if not more. Adakah Kian Meng rasa bahawa kalau, this is a hypothetical lah, kalau berlaku pilihan raya di mana PH bertanding hari ni, kita dah sampai tahap di mana transferability BN ke PH, UMNO punya voters basically lah, katalah UMDAP punya situation, DAP candidate and then ada UMNO voters. Where do you think the percentage is now? That's the question now. Because if you have high transferability both ways, then scenario yang saya dedahkan Ashraf Wajdi cakap dia UMNO akan menang berapa, 49 kursi, and then 2/3 majority for unity government at the next election will happen. Saya rasa untuk kerusi PH termasuk DAP di mana UMNO tidak bertanding, transferability tu buat masa sekarang di kebanyakan negeri akan kurang daripada 50%. Kata Bentong lah, Bentong is a good example. Ada UMDAP lah, DAP punya MP, dan ramai UMNO, Felda, quite high percentage Malay voters. Saya rasa oleh kerana di Pahang jentera UMNO tu saya rasa lebih kuat berbanding dengan misalnya Kedah, mungkin transferability tu akan
lebih dekat kepada 50%, mungkin 40%, mungkin 45%, berbanding dengan situasi di Kuala Lumpur Baru, di mana transferability tu mungkin 20-30% saja. Ya, jadi saya rasa advantage tu memang lebih ketara kepada UMNO berbanding dengan PH dari segi transferability of the Malay vote. So penyokong DAP lagi jujur terhadap jajaran perpaduan berbanding dengan penyokong UMNO. You walked into that one. Mungkin, mungkin. Saya rasa oleh juga ada lagi satu penjelasan, oleh kerana DAP lebih secure. Mereka lebih yakin kepada kebolehan mereka untuk memenangi kerusi yang sedia ada. Jadi apa yang akan diberikan kepada daripada UMNO walaupun 20-30% is better than nothing. It will be helpful. But that's not the point, is it? I mean, the point is that bila you are together, you expect high transferability lah. Otherwise there's something wrong. Bukan. Saya rasa transferability tu nombor satu adalah memainkan peranan yang penting. Nombor dua ialah bagaimana kita boleh gabungkan semua kerusi dalam Barisan Nasional bersama dengan PH untuk menubuhkan kerajaan selepas PRU yang akan datang. Saya rasa itu adalah lebih penting. Jikalau transferability daripada UMNO kepada PH tu mungkin kurang daripada 50%, tetapi transferability dari PH kepada UMNO tu lebih daripada 50% dan UMNO menang lebih kerusi. As long as the agreement is UMNO BN akan bekerjasama dengan PH untuk menubuhkan kerajaan perpaduan selepas PRU ke-15. Saya rasa itu adalah sesuatu yang boleh diterima oleh PH. PRU 16. PRU 16. I hear what you say, but then untuk menubuhkan kerajaan kena cukup bilangan kursi, and there are some marginal seats yang mana you need that transferability. Saya rasa soalan yang lebih penting bukan ditujukan kepada DAP, kerana DAP seperti yang saya kata tadi, the seats are quite secure. Mungkin 40 boleh kekal, mungkin boleh menang 1-2 lagi. PKR. Ya, PKR tu saya rasa nombor satu, berapa kerusi mereka akan give up kepada UMNO, misalnya Pasir Gudang, misalnya apa yang kita nampak di KL. PRN 2023, mungkin di KL, mungkin di Penang dan sebagainya. Dan kalau ada situasi seperti itu, adakah PKR sanggup menerima hakikat yang mereka akan play the second or third fiddle? Maksudnya UMNO akan memenangi kerusi yang terbanyak sekali, lepas tu DAP, lepas tu PKR. My sense is, dan ini mungkin tajam sikit lah, PMX sanggup menerima ini, hakikat ni, jikalau dia terus menjadi Perdana Menteri. So sangkaan Kian Ming ialah PMX boleh terima realiti PKR kurang kerusi berbanding dengan UMNO. Ya. Selagi dia dapat jadi PM dan selagi mungkin Pakatan Harapan lebih besar daripada BN. Mungkin itu cara dia lembutkanlah ground kalau spekulasi Dr. Kian Ming ni ada asasnya. Ya. Saya nak bincang sikit tentang implikasi lain juga tentang PRN Mahkota ni. Kita dah cakap pasal BN, dah cakap pasal PH, Kian Ming dah bagi spekulasi yang sensasi. Nak tanya Kian Ming tentang implikasi kepada Perikatan Nasional lah. Sebab saya rasa tak lengkap kita tak bincang apa sebenarnya begitu hambar prestasi Perikatan Nasional ini dan apa implikasinya untuk jangka panjang. Pada pandangan saya, dan saya sebut beberapa kali dalam episod-episod sebelum ini, memang Perikatan Nasional mengecewakan dan PRN Mahkota dan keputusannya membuktikan bahawa memang terus mengecewakan. Memang masih boleh berubah. Kita ingat bahawa waktu PRN Melaka, Barisan Nasional menang. PRN Johor yang Kian Ming sebut 2022 pun BN menang dengan bergaya. Tapi akhirnya pada November 2022 tidak kalah begitu. Dengan teruk. Ya. Cuma saya rasa kali ini berbeza, Dr. Ong. Satu ialah dulu, walaupun PRM Melaka dan Johor Barisan Nasional tu menang dengan bergaya, tapi nampak bahawa momentum, strategi, barisan yang wibawa daripada Pakatan Harapan khususnya tu wujud. Dan kita boleh jelaskan kenapa dalam Melaka dan Johor tu BN boleh menang atas faktor-faktor lain yang khusus pada tempat itu. Saya rasa kali ini pembangkang sedia ada, bukan Pakatan Harapan 2022 tapi Perikatan Nasional 2024, tidak ada ciri-ciri tersebut. Barisan kepimpinannya tidak
menginspirasikan. Dari segi tawaran dasar dan idea tak nampak. Dari segi kemampuan untuk tangkap ataupun mahu mengejar undi yang selain daripada undi asas tu, saya tak nampak. Saya nampak bahawa ini kalau berterusan, memang Pakatan Harapan dan PMX menang dengan agak mudah dalam PRU akan datang. Adakah Kian Ming setuju ataupun boleh nampak apa situasi yang membolehkan Perikatan Nasional boleh bangkit? Okey, respons saya mungkin sedikit nuans lah. Di mana kalau kita meneliti apa yang berlaku di Bersatu dan juga di Johor, apa yang ketara ialah kepimpinan Tan Sri Muhyiddin tu macam tidak ada arah yang tentu. Dan walaupun Johor adalah home state beliau, memang tak ada apa-apa inisiatif, tak ada apa-apa visi dan juga naratif yang baru untuk memenangi ataupun tawan Johor. Apabila keadaan seperti itu berlaku, saya rasa keyakinan orang ramai terhadap Bersatu tu akan kurang, dan pada masa yang sama keyakinan mungkinnya bangsa Johor terhadap perikatan di Johor juga akan kurang. Tetapi itu tidak boleh guna pakai untuk naratif yang untuk keadaan yang sama di negeri Kedah, negeri Terengganu dan sebagainya. Mungkin di negeri itu saya rasa yang mendahului adalah PAS. Yang memberi satu naratif yang baru ataupun keyakinan yang baru, termasuk untuk menonjolkan calon Perdana Menteri mereka sendiri, Sanusi di Kedah ataupun Dr. Sam di Terengganu. Momentum tu boleh dibangkitkan waktu pilihan raya. Tetapi kelemahan di Perikatan Nasional adalah di kalangan Bersatu pada masa ini. Tapi saya faham apa yang doktor sebut dan ada kebenarannya. Cuma bila doktor dah terlanjur sebut soal Sanusi, Dr. Sam, ya betul, ini adalah calon Bersatu, tapi ini calon Perikatan Nasional juga. Kenapa agaknya setelah kita dah tengok Dr. Sam diletakkan kononnya sebagai calon Perdana Menteri yang possible, dia tak pernah mengakui tapi possible calon Perdana Menteri, kenapa tak nampak kehadirannya dalam kempen, tak nampak juga keberadaan ataupun sifatnya dalam media sosial yang lebih meluas, tak perlu turun pun, tapi tak nampak dia berterusan untuk membina image tersebut lah. Sama juga kalau balik pada Bersatu, PRN tempoh hari Azmin Ali buat kejutan, menang, lepas menang tak ada bunyi apa. Dr. Sam dah ada bunyi macam boleh jadi PM, tapi dia tak build on that momentum. Or maybe we are not looking at the right place. I don't know. Okay, dua respons. Satu respons ialah, saya rasa mungkin Sanusi dan juga Dr. Sam tu mereka berwaspada sikit. Kerana apabila nama mereka dilontarkan sebagai calon Perdana Menteri Perikatan Nasional ataupun PAS, ini bukan sesuatu yang mendapat konsensus dalam parti. So if they stick their neck out too much, mungkin kena chop juga. Ya, tu respons nombor satu. Dan apabila perhatian diberikan kepada mereka sebagai calon yang boleh diambil kira di kalangan PAS ataupun Perikatan Nasional, itu juga membangkitkan isu yang kedua, iaitu respons saya kedua, ialah ada juga ketegangan di antara PAS dan juga Bersatu. Di mana jikalau PAS mungkin memenangi kerusi yang lebih dalam PRU yang akan datang tu, mungkin 60-70 kerusi di Semenanjung, dan Bersatu mungkin kalau senario yang ideal tu Bersatu mungkin menang 30-40 kerusi. Jadi PAS akan di dalam satu keadaan di mana mereka memang ada hasrat untuk membentangkan calon Perdana Menteri mereka sendiri, and that will be a direct attack against Tan Sri Muhyiddin. Ya, tapi saya nampak dia PAS setuju sekarang ini untuk memberi penghormatan kepada Tan Sri Muhyiddin sebagai de facto calon Perdana Menteri mereka lah. Tapi sekiranya orang lain daripada Bersatu, saya rasa tidak begitu.
katalah Datuk Sri Hamzah. Bukan saya kata PAS akan tolak, tetapi dia tak akan bagi deference macam dia bagi kepada Tan Sri Mahyudin. Dan mungkin pada waktu itu, jika berlaku, mereka akan kata kita nak seorang poster boy daripada PAS. Adakah situasi ataupun keadaan ni akan kekal sampai ke PRU yang akan datang dengan satu pengumuman secara rasmi bahawa Tan Sri Muhyiddin akan menjadi calon Perdana Menteri untuk Perikatan Nasional? No, I think they've left it. They're leaving it open. Okay. Saya rasa mereka sangat pragmatic. Lagipun terlalu awal. 3 tahun lebih. It's eternity in politics. Kalau diumumkan sekarang pun macam-macam boleh berlaku. Bukan saya kata pengumuman tu mungkin akan dilaksanakan bersempena dengan PRU yang akan datang. Of course. Mungkin dia akan nampak jika mereka ada seorang yang boleh menangkap imajinasi rakyat, dan dia akan buatlah. Tapi kalau dalam keadaan di mana masih lagi tegang antara Bersatu dan PAS, Tan Sri Mahyudin sendiri mungkin kalau dia tak bertanding ataupun dia bersara, dan dia nak leave all options open, macam PRN lah, dia tak tunjuk dia punya, they don't show their hand fully lah. Kan? Mungkin saya rasa itu juga adalah satu consideration, dan pada masa yang sama mungkin PRN Selangor, they didn't show their hand kan, dia tak cakap Azmin akan jadi menteri besar. Well, you interview Azmin. I remember. dia pun enggan untuk mengesahkan. Tak ada calon lah. So tak ada calon. So mungkin dia sama ada dua lah. Sama ada dia rasa they roll the dice with one character, dan dia rasa macam saya katalah karakter tu, sosok tersebut boleh menangkap imajinasi rakyat and move the needle, ataupun dia lebih main selamat, tactical wins, combine the numbers and then we announce if they have the numbers. Dan juga mungkin ini adalah spekulasi untuk masa yang akan datang, mana calon yang boleh diterima oleh Sabah dan Sarawak nombor 1, dan pada masa yang sama mana calon yang mungkin boleh mendapatkan keyakinan istana. Akhir sikit KJ untuk slot ini, pandangan kami jugalah tentang implikasi kepada dasar pula. Implikasi kepada dasar dan kepimpinan pentadbiran PMX ni, sebab saya rasa ini satu lagi isyarat, tapi ini isyarat terkini betapa kukuhnya kekuatan politik buat masa sekarang untuk PMX. Dan harapan kecil saya ialah Round 95 PH dan PMX menggunakan modal politik political capital yang kuat ini dan buat sesuatu yang benar-benar memberi kesan kepada negara, dan memberi kesan kepada legasi beliau sebagai PMX. Ini peluang PMX untuk jadi Perdana Menteri setara dengan Tun Razak, setara dengan Tun Mahathir dari segi kelangsungan kesan pentadbiran dia. Maksudnya, buatlah Round 95 punya penyasaran subsidi. Buatlah GST semula kalau rasa itu yang terbaik untuk kekuatan fiskal negara, kemudian belanja kepada benda yang dia nak belanja. NIMP ke, National Semiconductor ke, kukuhkan kedudukan sistem pendidikan kita, baik di sekolah, baik TVET. Gunakan duit yang boleh dijimat bila kita buat benda-benda yang tak popular ini. Betul, mungkin you lose some votes, silang sedikit undi. Tetapi ini peluang keemasan. Saya nak tanya Dr. Kiaming, Dr. Kiaming kenal PMX, kenal kepimpinan dalam kabinet. Rasa-rasanya mereka akan nampak macam kita nampak, ataupun dia akan guna DNA macam UMNO punya DNA, which is kita dah ada power, let's consolidate power. Jangan buat benda yang terlalu berani. Saya nak tambah beberapa lagi fakta yang saya rasa adalah penting, di mana pelaksanaan subsidi bersasar RON 95 ni patut dibuat sekarang sebelum tahun akan berakhir. Ringgit telah kukuh dari segi nilai, FDI dah masuk dengan banyak, pertumbuhan ekonomi adalah baik. Harga minyak turun. Apa tu? Harga minyak turun. Harga minyak turun, so inflasi juga dah mula mereda sedikit. Jadi semua ini adalah peluang, menunjukkan bahawa ini adalah peluang keemasan untuk melaksanakan subsidi bersasar RON 95. Tapi apa yang saya dengar dalam kabinet mungkin memberi gambaran yang lebih lebih dekat dengan apa yang Syaril cadangkan tadi,
ada menteri di UMNO yang UMNO lah ni. yang tidak setuju dengan Tapi dia pelaksanaan ni, dan juga ada saya juga dengar ni kabar angin lah, ada juga menteri di DAP yang tidak sokong. So UMDAP kuat lah. UMDAP memang kuat. UMDAP tengah sedap. Sedap. Ya, kerana mungkin fiscal space tu tak begitu penting berbanding dengan it's not an existential threat. Yes. Can get on. Yes. Can get on. Yes. Saya selalu cakap bahawa keadaan fiskal yang rumit ni, dia tak sampai tahap di mana ia memberi kesan kepada kewujudan ekonomi negara. We can get by lah. We can get by. I mean, it's nice to have a bit more. Kalau kita dapat buat penyelarasan RON 95 dan GST, tetapi it's not 100% necessary. And saya nak bagikan soalan ni kepada KJ lah, kerana dalam kabinet tu mungkin ada beberapa orang yang lebih peka kepada fiscal space, kepada perbelanjaan, kepada ekonomi dan sebagainya, tetapi pandangan saya ialah kebanyakan menteri dalam kabinet, priority mereka yang pertama ialah untuk preserve their own position, preserve their own political power. Most politicians are that, Doktor. Cuma saya mungkin merayu kepada satu side PMX lah, yang memikirkan tentang legacy dia bertahun-tahun, berdekat-dekat. Bila dia dah tak ada pun, orang boleh lagi fikir pasal nama Anwar Ibrahim, sebab dia berani buat benda yang tak popular. Tapi Syaril, you tak boleh mendirikan tugu atas tema RON 95. You know what I mean? You know what I mean? No, you know what I mean, right? It's a legacy yang bagi orang macam kita yang memikirkan soal kesihatan fiskal negara, kita akan menghargainya. Tapi untuk orang biasa, so he's probably thinking, something lebih tangible, ataupun kalau tak tangible, yang lebih on brand kat dia, mungkin soal integrity, good governance. So mansuhkan akta hasutan yang dia sebagai bapa reformasi, mansuhkan akta hasutan. Bagi saya lebih memihak kepada pandangan Syaril, di mana saya rasa ini adalah golden opportunity. No, I agree, but I'm saying that I don't think. But I think yang PMX adalah seorang yang memikirkan nama dan legacy dia, and he will ask himself, so far I can win power, I can win again maybe another term, but what have I done? But if you buat RON 95, buat GST, dapatkan kedudukan fiskal, belanja pada benda yang ada impact berzaman, I think he will go for that. But GST memang House View DAP tak untuk tidak melaksanakan pada parlimen kali ni kan? Ya, untuk mereka yang ada dalam kabinet dan juga CEC, saya rasa the populist kind of sentiment memang tidak sokong GST lah. ABCD GST. Ya, nyanyi lagu tu lagi. Ya. Mungkin saya nak tambah satu lagi pandangan lah. Mungkin dari sudut pandang PMX tu, memang ada banyak retorik yang kata kita nak drawback subsidi dan nak memperkenalkan subsidi bersasar dan sebagainya. Mungkin apabila dia lihat naratif ataupun landscape politik, ada sedikit kebimbangan jikalau perkara itu memang akan berlaku. The point person or one of the point person untuk pergi menjelaskan bagaimana ini akan dilaksanakan, kenapa ni baik untuk negara dan sebagainya, adalah MK2 yang mungkin tak begitu berpengalaman lagi dari segi komunikasi awam, dan seorang lagi kawan baik kita semua, iaitu yang bakar menteri, iaitu tidak lain tidak bukan Rafizi Ramli. Bagus apa komunikasi dia hebat. Mungkin itu adalah satu perkara yang diambil kira oleh PMX dari segi komunikasi. Okay, kita break sekejap. Kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod KS dengan tetamu kita pada hari ini. Tidak lain tidak bukan sahabat KS, Dr. Ong Kian Meng. Kita sedang daripada analisa berkenaan dengan PRK Mahkota tadi, kita dah pergi kepada soalan yang dilontarkan oleh Syaril. Apakah dengan modal politik yang sekarang ini diperolehi, rentetan daripada beberapa kemenangan beberapa PRK, Nenggiri, Mahkota, nampak
politik pun dah semakin stabil, pembangkang pun nampak macam tak ada idea. Adakah PMX akan menggunakan peluang ini untuk melaksanakan dasar-dasar yang bertanggungjawab, tetapi mungkin yang akan mengundang sedikit kemarahan rakyat lah, seperti penyelarasan subsidi RON 95, GST. Saya ada terbaca Ken Meng hari ini bayangan yang diberi oleh PMX bahawa dalam belanjawan, pembentangan belanjawan untuk tahun depan yang akan dibuat pada Oktober nanti, beberapa minggu lagi nanti, seminggu lagi nanti, dia sebut bahawa benda-benda macam subsidi untuk subsidi pendidikan untuk orang kaya mungkin akan dihapuskan. How do you do that? Sebab I mean, you know, if you send to public school, kalau hantar ke sekolah kerajaan, sekolah kebangsaan, memang semua dapat pendidikan pada cuma. It's not means tested. It's not means tested. So are you going to start means testing for sekolah kebangsaan? And it's messy. Not only is it messy, it's very difficult to implement. So and then saya ada juga terbaca dia komen kata sekolah berasrama penuh dan sebagainya, tak sepatutnya anak orang kaya pergi ke sekolah-sekolah berasrama penuh macam MRSM dan sebagainya yang ditubuhkan khususnya untuk golongan Bumiputera daripada latar belakang yang berpendapatan rendah. Maybe that can be means tested, I don't know, but you know, this is a big policy announcement, memberi bayangan terhadap apa yang akan berlaku pada belanjawan yang akan datang. Tetapi kita tak pernah buat means testing untuk sama ada pendidikan ataupun kesihatan. The way I look at it, PMX selalu menggunakan pentas untuk membuat pengumuman yang tidak diberikan persediaan yang cukup dari segi dasar. Maksudnya, saya rasa ini memang bukan sesuatu polisi ataupun dasar yang dicadangkan oleh MOF ataupun Kementerian Pendidikan. Tetapi insting PMX sekarang ialah kerana mungkin beliau tak begitu peka kepada butir-butiran dasar. Dia suka memberi cadangan yang lebih knee-jerk reaction ataupun populis. Dan ini adalah comfortable ground untuk beliau, di mana orang kaya tak sepatutnya dapatkan ini, orang yang jutawan tu tak sepatutnya diberikan bantuan seperti ini. Tetapi dengan tidak memikirkan apa yang sebenarnya perlu dilaksanakan jikalau apa yang dibincangkan ataupun dibangkitkan perlu dilaksanakan. So this is to me sesuatu yang membimbangkan, kerana selepas pengumuman seperti ini, adakah Kementerian Pendidikan ataupun pengajian tinggi akan melaksanakan ataupun pergi cuba untuk mencari jalan untuk melaksanakan dasar seperti ini yang saya rasa tak begitu wajar lah. Syaril, maybe can you explain to pendengar dan penonton KS dengan bahasa yang mudah apa maksud means test? Means test ialah ujian kelayakan, kemampuan. Ujian kemampuan. Jadi bila kita bincang tentang sesuatu dasar ni, apabila kita nak sebut means tested, ialah kita nak pastikan dasar itu hanya terpakai kepada mereka yang layak dari segi kemampuan lah. Dan biasanya benda ni tentang subsidi, biasanya benda ni tentang kemasukan kepada sesuatu tempat yang mungkin menggunakan kewangan kerajaan untuk pastikan benda tu disasarkan kepada mereka yang perlu. Tapi macam KJ bayangkan tadi, setengah benda lebih mudah lah untuk buat means testing ni daripada benda lain. Ken Meng sebut bahawa PMX ada kecenderungan untuk membuat pengumuman ataupun cadangan dasar yang mungkin belum lagi diteliti dengan penuh dari segi pelaksanaannya. Tetapi kalau saya nak lebih berpendirian yang charitable, yang lebih bersangka baik kepada PM, mungkin Padu sudah sampai tahap yang sangat-sangat hebat dan dahsyat, di mana dia boleh melaksanakan, dia dah buat boleh means test lah. Dan dia tahu kalau anak kepada Isa pergi ke sekolah kebangsaan, inilah
yang Isa contoh dapat percuma. Sebab bila ditengok kemampuan Isa, kita punya video editor memang dia layak menerima. Anak Bobby pula dia tak boleh sebab Bobby gaji besar. Ketirisan besar. Commission besar. Macam deal dengan Bobby tak boleh. So mungkin padu dah sampai tahap begitu. I mean you are insider in some ways, you sit on Maida and all that. Adakah padu dah sampai tahap yang padu? Saya rasa jikalau padu telah sampai ke tahap itu, untuk subsidi bersasar diesel, saya rasa tak perlu budi, tak perlu dapatkan pendaftaran yang baru dan sebagainya lah. Dan mungkin saya nak balik kepada cadangan tadi, di mana orang kaya tak sepatutnya mendapatkan subsidi. Sebenarnya untuk pinjaman PTPTN, ada tahap yang lebih tinggi dari segi peminjaman daripada untuk mereka yang belajar di IPTS berbanding dengan IPTA. Jadi jikalau PMX nak gunakan sentimen seperti itu, adakah PMX akan mencadangkan supaya pinjaman PTPTN tu di IPTS itu akan dikurangkan? Tapi bukan semua pelajar IPTS daripada golongan yang berada. Sometimes they don't have a choice. Yes. Yeah, you know this. From also the Chinese community. Walaupun tidak kaya, terpaksa hantar ke IPTS sebab tak dapat tempat di IPTA. Ya. Jadi saya rasa itu adalah satu contoh yang baik di mana ada banyak nuance. Ada dari segi dasar tu detail. Ada banyak butiran yang kita perlu kaji supaya dasar yang lebih kukuh dapat diperkenalkan dan diumum secara teliti. Kemudian satu lagi perkara berkaitan ideologi lah mungkin kan. Tak semua perkara mungkin yang sesuai untuk means tested. Ada setengah benda yang sebagai sebuah kerajaan, suatu pemerintah yang kita sanggup bagi kepada semua rakyat kita tanpa kira kemampuan. My political philosophy is that don't you think that education and health is a public good, is a universal public good. Yang tak perlu di means test. You don't need to means test these things. Certain things like education and health are universal public goods. But if PM, kalau sekiranya PM focuses on MRSM, then maybe ada asas di situ. Sebab banyak sangat komplain kata anak datuk pergi MRSM dan sebagainya, di mana MRSM tu kewujudan MRSM sebenarnya khusus untuk golongan putera yang berpendapatan rendah. Then of course it's slippery slope because it may go to the other parts of education, tetapi mungkin if you focus on that, saya boleh terima lah. Tetapi dari segi sekolah kebangsaan secara amnya, to me it's a universal public good. Bagi saya, untuk isu MSRM pun saya akan push back sedikit. Kerana untuk mereka yang ada kemampuan dari segi pendapatan, memang saya rasa kanak-kanak mereka akan ada satu advantage dari segi pendidikan dan semua tu dan sebagainya. Jikalau mereka mahu hantar anak mereka kepada MSRM, won't that be good dari segi pergaulan? You mean okay. Bukan MRSM saja, tapi sekolah kebangsaan secara keseluruhan. Kalau dah mula ada satu senario di mana bapak kau bayar, bapak aku tak payah bayar untuk kita masuk sekolah ni, dia nampak macam dah tidak ada kesatuan yang kita impikan lah dalam. So it goes back to my point. Apabila ada insting seperti ni yang terlalu populis, ada banyak dasar yang boleh terpesong. Kena fikir semasak-masaknya lah sebelum buat kenyataan macam ini. Tapi macam Kian Meng sebut lah, dia pengumuman macam ni sangat populis. Kalau kita tengok komen di social media, semua kata best sebab eat the rich kan. Social media sekarang ni the mood is class warfare. So memang dari segi tu Saya nak beri satu contoh lagi since we're on this topic. Apabila PMX kata semua lawatan ke luar negara oleh penjawat awam mesti diluluskan oleh menteri. On the surface best, tak bertanggungjawab dan sebagainya. Tapi KJ tahu sebagai seorang bekas menteri, itu bukan sesuatu yang munasabah. Ada under the Ministry of Health, ada beribu-ribu penjawat awam akan pergi kursus di sini, ada meeting antarabangsa di sana. How are you going to sit down and improve? Macam tu. So dalam keadaan macam tu, you have to
really apply systems thinking lah. Look at how, tengok macam mana system of approval is improved, not letakkan individu kat situ. But it's a better soundbite lah. It's a better soundbite lah daripada kita melihat semula kepada sistem dan sebagainya. Tetapi seperti mana Syaril tahu, dalam dunia korporat, again, dia memusatkan kepada seorang individu. It's not the right thing. Yeah. Jadi itu adalah satu contoh yang saya rasa adalah penting, di mana apabila dasar tu diumumkan secara populis, it will have a lot of unintended consequences yang negatif. Yeah. Balik kepada politik sekejap, Kian Meng, sebab saya tahu Kian Meng nak cakap pasal benda ni. Kita dah bincang mahkota, kita dah bincang implikasi kepada dasar dan sebagainya. Ada impending ataupun ada beberapa pilihan raya yang akan berlaku lebih awal daripada pilihan raya umum. Saya tak pasti Kian Meng sempat tengok ke tidak episod KS dengan Datuk Seri Syafiq Abdal. Saya dan Syaril setuju bahawa beliau agak cagey. Dia tak nak cakap banyak lah terutama tentang politik, sebab di Sabah ni sangat-sangat dynamic. Dan mereka boleh berkawan hari ni, besok boleh bermusuh lagi cepat daripada Semenanjung. Tetapi memandangkan apa yang sedang berlaku, PHBN, UMDAP yang sedap, adakah Kian Meng rasa bahawa formula itu akan, sebab Sabah akan pergi dulu, kan? Sabah is first. So Sabah akan memberi bayangan sama ada UMDAP akan jadi the tema untuk PRU 16. Kalau UMDAP kat sana, UMDAP kat sinilah. Jadi untuk pilihan raya negeri Sabah, ia mesti dilaksanakan pada tahun 2025, tahun depan, sebelum bulan September kalau tak silap. Jadi apa yang saya perhatikan yang mungkin menarik perhatian saya ialah cadangan Bung Mukhtar, iaitu Ahli Parlimen Kinabatangan, mengurusi UMNO Sabah. Yang mencadangkan supaya PH dan BN bekerjasama dengan secara formal dalam PRN Sabah yang akan datang ni. Jadi saya nak tanya Syaril dan juga KJ. Malam ni banyak ditanya kita tanya ni belum tanya kita. Kita nak berkongsi lah. You share your views on UMNO, lepas tu saya boleh share dari segi DAP dan juga PH. Adakah cadangan Bung Mukhtar ni adalah satu cadangan yang memberi gambaran yang tepat mengenai pandangan warlord di UMNO? Bukan saja pandangan Bung Mukhtar, tetapi juga pandangan pemimpin yang lain di UMNO Sabah, termasuk kawan sahabat baik kita, iaitu Datuk Seri Rahman Dahlan, dan juga pemimpin yang lain. Tak ada pengetahuan mendalam tentang UMNO Sabah pada saat ini, Kian Meng, tapi kita semua tahu bahawa memang UMNO Sabah ni dia bukan hanya satu camp lah, ada sekurang-kurangnya dua. Dan Datuk Rahman Dahlan antara yang berpengaruh juga, yang mungkin tidak sebulu dengan Bung Mukhtar ni, benda yang dah lama reality. Sama ada bila Bung buat A, maka Rahman Dahlan secara automatiknya akan buat B. Mungkin itu salah satu benda yang perlu dipertimbangkan dalam konteks cadangan itu bersama PH. Dan kedua ialah sama ada sesuai dalam pola politik akar umbi dan juga bukan hanya warlord tapi kelompok dalam UMNO Sabah itu sendiri. Biasanya dah macam-macam pengagihan, kuasa, pengaruh, pertimbangan yang mereka fikirkan untuk cuba dapat kerusi dan sebagainya. Tiba-tiba masuk satu lagi komponen, saya rasa ada kelompok yang akan kurang selesa. Jadi, KJ, pandangan bagaimana? UMNO Sabah. UMNO Sabah, look, di Sabah semua macam biasalah, di mana-mana pun semua nak tubuhkan kerajaan. Dan saya rasa soalan siapa nak pergi dengan siapa, UMNO Sabah nak pergi dengan siapa, mereka masih lagi open. Cuma saya rasa UMNO BN, especially Bung lah, dia kurang dengan GRS. Dia kurang dengan GRS sebab nampak macam makhluk yang sama. Dan ramai daripada GRS ni keluar daripada UMNO, so ada sense of betrayal. So dia tengah tengok sama ada, macam kita dengar dululah, warisan langkah Kinabalu,
ataupun PH. Dan tapi PH pun sedang menilai juga. KG sikit juga. KG sikit juga sebab dia nak pergi dengan orang yang boleh menang. So dia sedang tengok sama ada, sebab warisan ada di dalam kerajaan perpaduan, tapi saya rasa hubungan PH dengan warisan tak sekuat dulu di Sabah. Tapi warisan pun, PH pun ada juga tengah merisik bersama dengan GRS. Mungkin that is a more stable outcome, bukan hanya untuk Sabah tetapi untuk Persekutuan Federal juga nanti, sebab they can deliver the seats for Anwar as Prime Minister after PRU 16. So saya rasa masih lagi dynamic lah. I don't know what Kian Meng punya pandangan. Saya rasa untuk PH dan terutamanya untuk DAP, kerana DAP lebih kuat berbanding dengan PKR di Sabah. Tapi berapa kursi? 2 ya? DAP? 2 parlimen, 7 parlimen. 7 DUN. Ya. KK dengan Sandakan. Ya. Dan saya rasa untuk DAP, consideration ataupun pertimbangan yang sedang dibuat ialah di antara GRS dan juga BN. Dan ini adalah salah satu sebab kenapa saya rasa Bung melontarkan cadangan ini selepas keputusan mahkota untuk memperkukuhkan kerajaan perpaduan di antara dua coalition yang terkuat sekali lah, iaitu PH dan juga BN, terkuat sekali di seluruh negara, bukan not necessarily in Sabah. Dan ini adalah cara di mana mungkin boleh memberi sedikit stability kepada koalisi ini. Dan untuk mungkin meminggirkan pada masa yang sama, put aside other possibilities that may come in later. Apa pandangan DAP Sabah, Jimmy kan? Dia ada buat kenyataan. Ini adalah kenyataan yang dibuat oleh Chan Fong Hin, iaitu ahli parlimen Kota Kinabalu. Dan Chan Fong Hin kata, ini cadangan ni kita memang terbuka, tetapi unsur ekstremis dalam UMNO, dan saya rasa Chan sedang merujuk kepada mungkin Dr. Akmal Saleh, mesti dikawal supaya unsur ni tidak dilihat dengan begitu ketara di politik Sabah, yang lebih, saya rasa lebih memberikan tumpuan kepada penyatuan dan juga unity lah. So DAP kalau dalam so saya just nak tahu pendirian DAP ataupun PH boleh terima dalam keadaan itu Bung Mokhtar sebagai calon Ketua Menteri Sabah? Saya rasa belum sampai tahap tu. Saya rasa mungkin DAP sekarang tidak begitu selesa untuk bekerjasama dengan warisan, kerana mungkin penonton dan pendengar keluar sekejap tak tahu bahawa ada seorang pemimpin di warisan, nama dia Jun Wong. Sebelum ni beliau adalah adun daripada DAP tetapi melompat join kepada warisan. Dan pemimpin ni selalu menggunakan kesempatan mana-mana tempat untuk kritik dan juga bring down DAP. I see. Dan ini adalah satu sebab saya rasa mungkin buat masa sekarang warisan is not so much given priority by the DAP. Dan mungkin lebih sekarang choice ialah di antara warisan, di antara BN ataupun BN GRS dan juga GRS di Sabah. Okey, saya rasa kita dah selesai cakap pasal politik. Mungkin kita nak rumuskan ataupun nak sambung sikit saja, sebab dah sejam lebih. Mungkin kita nak bincang dua lagi perkara. Satu benda yang agak ringan tetapi viral di media sosial. Mungkin kita sembang-sembang sikit tentang benda tu, dan lepas tu kita akan bincang sikit tentang isu antarabangsa yang sedang yang sedang meletup secara literal sekarang ni. Yang isu yang agak remeh tetapi yang sangat bagi saya penting untuk orang ramai yang melancong, terutamanya yang menggunakan hotel, adalah isu waktu check-in hotel. I don't know if you seen this.
Dan bila saya terbaca dalam media sosial, saya pun ada juga pengalaman begini, bukan hanya di Malaysia tapi di negara luar juga, di mana biasanya kita kena check out. Ada hotel pukul 11, ada yang masih lagi tengah hari pukul 12 tengah hari, tetapi masa check in tu semakin lewat. Satu ketika dulu pukul 2 kan, sekarang pukul 3, ada sampai pukul 4, dan ada yang kena tunggu lebih daripada pukul 4. Of course Kementerian Pelancongan respon kepada isu ni dan mengatakan bahawa mengarahkan satu mesyuarat khas dibuat bersama dengan Persatuan Hotel. But what do we think is happening here? Memang benda yang mengundang kritikan lah, sebab dia sangat tidak convenient untuk sesiapa yang duduk hotel. Tak sampai 24 jam tu satu hal lah, tapi nak check in awal dan juga check in lambat dan juga check out awal tu, benda yang mengurangkan image Malaysia sebagai tempat yang nak menarik pelancong. Ya. So kenapa respon kementerian sebegitu? Let's break this down lah. Saya tak pasti di semua hotel lah, tapi di kebanyakan hotel yang saya pernah pergi, kerja housekeeping ni dibuat oleh pekerja asing lah. Pekerja asing. Sebab orang tempatan tak nak buat kerja housekeeping ni. Housekeeping ni antara kerja yang kita selalu minta pekerja asing untuk buat tugas ini. Is it becoming more expensive? Is it? I mean, do we have not enough workers dalam bidang hospitality ni, especially housekeeping? Ya, saya rasa untuk hotel 5 star, 4 star, oleh kerana mereka sanggup bayar gaji yang lebih tinggi, itu bukan satu masalah yang besar. Tetapi mungkin untuk 3 star hotel ataupun di kawasan yang tidak begitu ramai pelancong tu, memang saya rasa human resource tu adalah satu isu yang sangat rumit dan memang tak cukup pekerja. Bukan saja di Malaysia, tetapi saya rasa mana-mana tempat pun selalu pekerja asing, foreigners is the one that does the housekeeping. Di Singapura pun macam tu. Mungkin di Singapura ada pekerja Malaysia kat sana. Saya baru balik dari Hong Kong. Ada kebanyakan housekeeping tu dibuat oleh from mainland China, yang buat di Hong Kong. Jadi jikalau isu pokok tu tidak dikendalikan dengan baik, saya rasa kalau nak bagi satu arahan kepada semua hotel, you have to allow check-in by 2 PM. Tak ada kemampuan. Tak munasabah pun untuk sebahagian daripada hotel ni. So kita bincang tentang isu yang sedikit ringan, tapi kita nak jadikan perbincangan substantif. Apa policy fix untuk benda macam ni? Dan ini bukan hanya untuk hospitality, tetapi untuk banyak kerja yang orang tempatan tak nak buat. Gaji kita memang tidak akan naik dengan mendadak untuk meyakinkan orang tempatan untuk menjadi housekeeping, untuk menjadi this kind of service jobs. Dan kita nak Malaysia menjadi sebagai FDI destination, sebagai destinasi pelancongan dan sebagainya, sedangkan kita sendiri tidak mahu mengisi jawatan ataupun pekerjaan yang servis yang memberi perkhidmatan kepada sektor ini, dan kita tak bayar gaji yang secukupnya untuk orang tempatan buat, dan mungkin kita tak dapat foreign labour yang consistent supply that's quality. Cadangan ini mungkin tidak boleh dilaksanakan di semua hotel 3 star ataupun yang tak cukup pekerja. Mungkin boleh consider model Air Asia. Maksudnya kemas bilik sendiri. Maksudnya ada banyak perkara yang boleh buat DIY, di mana harga tu boleh diturunkan. Bawa bantal sendiri, bawa pillow sendiri dan sebagainya. Jadi itu akan mempercepatkan lagi. Dulu ada Tune Hotel. Ya macam tu lah. Mungkin lah. So I said half jokingly, tetapi untuk mereka yang terdesak, that may be the solution. Let you check in early, tapi you clean up the room yourself. Everyone can make their bed. Yes. Itu jenama yang baru untuk hotel. Okay, mungkin kita sentuh sikit lah tentang isu yang berat. Ini berkenaan dengan pembunuhan Hassan Nasrallah
ketua kepada Hezbollah di Beirut, di Lubnan baru ini, dan serangan bertubi-tubi daripada pihak Tel Aviv terhadap Lubnan. Alasan yang diberi oleh Tel Aviv adalah bahawa serangan ini adalah serangan untuk mematahkan dan juga untuk memusnahkan kebolehan Hezbollah untuk menyerang Israel ataupun untuk menyerang negara Zionis tersebut. Saya nak tanya Syaril dan Ken Meng, pertamanya, adakah kita risau ini akan memperluaskan konflik di Timur Tengah yang selama ini hampir setahun tertumpu kepada genosida ataupun genosid di Gaza, dan sekarang ini bila dah melibatkan Hezbollah dan juga Lubnan, adakah ia akan mengheret Iran masuk ke dalam konflik tersebut? Sebab untuk makluman background pendengar dan penonton KS, Hezbollah ini adalah satu kumpulan pejuang yang ditaja dan dikenali sebagai proksi kepada Tehran ataupun kepada Iran. Dan apabila proksi mereka diserang, sekarang ini yang menjadi soalan di peringkat antarabangsa, terutamanya di kalangan pemikir-pemikir geopolitik, adalah sejauh mana Iran akan membenarkan serangan terhadap proksi-proksi mereka diteruskan tanpa tindak balas daripada Iran. So apa yang sedang berlaku di Tehran sekarang ni, mungkin di kalangan Ayatollah Ali Khamenei dan juga penasihat-penasihat beliau, adalah sama ada sudah tiba masa untuk Iran bertindak. Kita kena ingat bahawa selain daripada genosid di Gaza dan juga serangan terhadap Hamas, berlakunya pembunuhan Ismail Haniyeh di Tehran baru-baru ini, itu pun tidak ada tindak balas daripada Iran. Dan apabila berlaku pencerobohan kepada sistem komunikasi Hezbollah, sekali lagi menunjukkan bahawa Tel Aviv sudah pun penetrate Hezbollah, dan selepas itu serangan yang membunuh Hassan Nasrallah, Iran sudah sampai tahap di mana jika mereka tidak buat sesuatu, mereka akan ada credibility problem di kalangan proksi-proksi mereka di Timur Tengah, Hezbollah dan juga Houthi dan beberapa kumpulan-kumpulan lain. Dan mereka kalau tak buat apa-apa, selama ini ada mistik tentang Iran yang mereka sebenarnya kuat, dan mereka adalah ancaman ataupun saingan terhadap Israel. Tetapi dah 2-3 kali Israel sudah kenakan satu tumbukan yang walaupun terhadap proksi Iran, tetapi led to a bloody nose for Iran. And the talk in the geopolitical circles now is whether Iran will respond themselves. Iran telah keluarkan kenyataan awal bukan daripada Ali Khamenei, mengatakan bahawa mereka serah kepada proksi mereka untuk bertindak balas, yang menunjukkan bahawa they will not do it themselves. Tetapi credibility issue of Iran now, dah kena two bloody nose, tetapi masih lagi tidak mau buat apa-apa. Ia akan menjadi satu pertikaian sejauh mana Iran mungkin tak berani ataupun memang langsung tak mampu untuk bertindak balas. So soalan pertama kepada Ken Meng dan Syaril, pertama, adakah kita rasa bahawa Iran akan stay dan akan serah kepada proksi mereka, Hezbollah, Houthi dan sebagainya, untuk buat serangan gerila terhadap Tel Aviv, ataupun adakah mereka akan masuk, dan jika masuk, apakah implikasi dia, dan jika masuk dan ini akan escalate kepada satu regional konflik yang lebih besar, apa kesan kepada ekonomi dunia yang kita melihat akan ada juga kesan kepada Malaysia nanti?
Sorry? Saya tak banyak nak tambah sebab saya rasa KJ dah jelaskan apa yang saya sendiri pun fikir, iaitu mistik Iran. Sebenarnya mistik Hezbollah juga KJ. Sebelum ini kan kita rasa bahawa Hamas adalah Hamas, tapi yang lebih ada kekuatan ini adalah Hezbollah. Dan apabila nampak dengan agak mudah lah Israel boleh membunuh dan mendapat maklumat yang tepat mana pemimpin dia, di mana dan di ketika apa yang perlu buat bom tersebut. Dan saya tak tahu betul tidak, saya baca KJ yang dia duduk dalam bunker dan Israel knew that, dan ada bom yang boleh jadi bunker buster yang didapat daripada Amerika Syarikat yang menyebabkan kematian Hassan Nasrallah dan ramai lagi. Dia tak tahulah saya nak ungkapkan macam ni KJ, sebab saya berhati-hati dengan kata-kata saya. Cuma ini kali pertama saya fikir, walaupun genosid di Gaza telah membangkitkan semangat dan perasaan ramai umat manusia, Muslim dan bukan Muslim, tentang kekejaman Israel, ini kali pertama semenjak 7 Oktober saya rasa macam ada kemungkinan dalam satu sudut ada kemenangan untuk Israel dalam episod sejak 7 Oktober ni. Sebelum ni saya rasa macam dia membunuh begitu ramai dan kedudukan Israel menjadi lebih lemah. But this is the first time I feel whether dia dah Ismail Haniyah dah tak ada, Hassan Nasrallah dah tak ada, Iran nampak macam tak ada kemampuan untuk balas macam KJ sebut tadi. So at the end of this entire episode, whenever it is, sama ada sebulan lagi, setahun lagi, adakah Israel akan boleh cakap kepada diri sendiri dan kepada Amerika Syarikat bahawa okey, korang bising macam-macam pun, tapi akhirnya apa yang telah kita buat ialah kita dah hancurkan kepimpinan utama musuh-musuh utama kita, dan kita telah buktikan pada diri sendiri dan pada dunia bahawa negara-negara Arab ataupun negara Iran pun sebenarnya tak boleh buat apa pun. Takut. So kita dah sahkan our supremacy in this region at a cost, at a reputational cost. But mungkin Netanyahu boleh dengan logik boleh kata bahawa in the end I was right. Jadi saya nak tambah dua perkara. Perkara yang pertama ialah saya rasa khawatir bahawa kejayaan Israel ni dalam pembunuhan Nasran Nasrallah ni akan memperkuatkan kedudukan Bibi Netanyahu, di mana sebelum ni jikalau ada pengundian ataupun ada satu pilihan raya, dia akan kalah dan mungkin dia akan masuk ke penjara dan sebagainya. Especially sebab dia tak dapat nak kembalikan hostage. Ya, betul. Ya. Dan mungkin tidak ada kedamaian yang akan berlaku di Gaza. So, create front baru lah. Yes. Yeah. Jadi apabila tangan dia diperkuatkan, his hand has been strengthened by this, mungkin ada naratif baru yang akan disebarkan oleh puak-puak yang memberi sokongan kepada orang ni, dan bahawa this is the leader we need at this point in time. Dan mungkin ini akan memanjangkan lagi konflik bukan saja di Gaza tetapi di kawasan yang lain. Itu respons yang pertama. Respons yang kedua saya ialah apakah impact yang mungkin boleh mengubah situasi ekonomi dunia melalui perubahan harga minyak. Dan apa yang saya perhatikan ialah sebenarnya tidak ada big change, perubahan yang besar dalam Brent crude futures ataupun WTI. Dan apabila saya nampak hakikat seperti ini, memang market buat masa sekarang dah price in Iran tak bawa apa. Yeah. So that situation ada yang baik, ada yang buruk. Baik ialah dari segi ekonomi dunia, mana-mana pertumbuhan ekonomi akibat daripada harga minyak yang turun, termasuk mungkin tekanan ke dalam Malaysia, adalah sesuatu yang baik kerana tidak ada ketidakstabilan akibat daripada kenaikan harga minyak yang mendadak. Tetapi ada juga negatif di mana Amerika Syarikat dan juga penyokong Israel yang lain akan kata, okay, we don't have to worry about this because it won't have an economic impact
in my country, termasuk di Eropah dan sebagainya. Kita tolak ke tepi soal kesan kepada ekonomi, dan of course sebagai negara yang sedang menikmati pertumbuhan ekonomi yang agak bagus disebabkan persekitaran yang boleh katakan favorable terhadap Malaysia. Kita banyak untung daripada keadaan sekarang. Kita tolak ke tepi kesan daripada Timur Tengah. Tetapi saya rasa sedih sebab kalau kita betul-betul reflect kepada keadaan, ini bukan apa yang Netanyahu cakap. Netanyahu cakap ini serangan yang khusus terhadap tempat kediaman pemimpin Hamas dan juga kubu-kubu Hamas. Hezbollah di Beirut, di Lubnan. Tetapi seperti mana yang kita tengok dalam berita daripada sumber yang sahih, ada mangsa-mangsa yang tidak ada kena-mengena dengan Hezbollah. Maknanya it is seperti mana yang sedang berlaku di Gaza, serangan terhadap orang yang tidak ada kaitan dengan Hezbollah, civilians, orang awam, orang biasa. Dan dalam apa pun keadaan, kita expect bila ada serangan terhadap orang awam biasa, there must be some form of response. Dan sangat sedih bila kita renung keadaan negara-negara majority Muslim, walaupun Lubnan is a multi-faith country, multi-religious country, just cannot respond or doesn't have the capability to respond to Israel. And kita tahu bahawa the Islamic world is a house divided between the Sunnis and the Shia. Sometimes ada orang yang kata Sunni dan Shia lebih benci antara satu sama lain berbanding dengan Israel, which you can see in the geopolitical moves of some of the countries in the Gulf and Iran and all of that. But kalau sekiranya, dan seperti mana yang Kian Meng kata, kalau dah price in bahawa Iran tak akan buat apa-apa, then Israel akan terus dengan impunity lah buat apa yang dia nak, sebab dia tahu bahawa Amerika tak akan terus sokong, dan dia tahu negara-negara yang dikeliling mereka, terutamanya negara majority Muslim, memang tak ada kemampuan nak buat apa pun. And it's sad on that level lah. Tapi sekarang kita juga tahu bahawa baru-baru ni United Nations General Assembly sedang mengadakan perhimpunan mereka, dan juga Tok Mat, kawan baik KJ, telah pergi ke sana memainkan peranan sebagai Menteri Luar untuk mengeluarkan kenyataan yang saya rasa amat kuat untuk mengkritik apa yang berlaku di Lubnan, dan saya rasa beliau juga ada satu cadangan yang mungkin boleh dipertimbangkan, tetapi saya tak begitu reti tentang format dalam UN yang boleh diguna pakai. He mentioned that there should be a consideration for arms embargo towards Israel. Dan saya rasa itu adalah satu cadangan yang munasabah. Ya, tapi kalau ada pun arms embargo, banyak sangat keputusan yang dibuat oleh UN yang tak diikut oleh Amerika Syarikat pun. Dan antara penyumbang utama senjata kepada Israel adalah Amerika Syarikat. So bagi saya statement yang dibuat, kenyataan negara yang dibuat oleh Menteri Luar bagus, berpendirian seperti mana yang Malaysia patut buat, tegas. But the very right after Netanyahu spoke at the General Assembly, ada gambar dia memberi arahan kepada askar Israel untuk buat serangan terhadap Lebanon, to kill Hassan Nasrallah. So gambar tu sangat irony, dan dia dapat menangkap kegagalan UN lah, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, datang bagi ucapan, lepas tu and all the representatives at UN boleh buat je lah untuk walk out. That's it. That's all you can do. So you can do. Adakah tekanan akan diberikan terhadap Netanyahu dari negara seperti Australia, seperti UK, seperti macam Eropah? Syariah kata, sebab tekanan yang mungkin dia ada sedikit
kesan pada dia adalah Amerika Syarikat. But what Netanyahu's done is actually to even give America the middle finger to say that, I'll do what I want. And he knows. Oleh kerana ada satu pemilihan presidential elections di Amerika Syarikat, kedua-dua pihak pun tak berani untuk Setiausaha negara Anthony Blinken minggu yang lepas urged restraint on Israel. Netanyahu went to New York, gave the speech, and then launched an attack on Lebanon. So Blinken is worthless. He's worthless. Anyway, agak sedih. Kita mungkin end on that note. Kan ada apa-apa lagi, Sarah? Tak ada. Cuma kita tertunggak beberapa Q&A KJ dan Kiaming. Mungkin kalau kita boleh spend a bit of time sebab kita dah tanya penonton dan pendengar beberapa kali. Okay, kita so I think maybe sebelum tu saya nak bangkitkan satu perkara di mana Sultan Selangor telah memaafkan Sanusi atas kenyataan yang Menteri Besar Kedah telah keceluparan. Okay. Ya, dan saya rasa itu adalah sesuatu yang penting di mana mungkin tajuk yang lebih besar adalah sama ada pemimpin PAS ataupun dan juga Perikatan Nasional offside dengan istana-istana di negeri-negeri tertentu, dan adakah ini memberi satu gambaran bahawa jikalau Perikatan Nasional boleh menunjui ataupun ada hasrat untuk memenangi kerajaan di PRU yang akan datang, adakah istana akan memainkan peranan untuk memberi sedikit di peringkat federal? Peringkat federal ataupun di peringkat negeri? Look, pandangan saya lah berkenaan dengan isu ni, politik di Malaysia saingan dia sangat sengit sekarang ni. Dan kemungkinan besar sekiranya status quo, sekiranya tak ada perubahan besar, ada kemungkinan besar akan ada Dewan Perundangan ataupun Dewan Undangan yang hang. Sama ada Parlimen ataupun DUN yang hang. Kita dah tahu sebab ada precedents selepas Sheraton Move dan selepas PRU 16 di mana tak ada clear majority. Dan dalam keadaan tersebut, the constitution is clear. Dia budi bicara monark lah. Budi bicara sama ada yang Tuan Agong ataupun Sultan pada negeri yang berkenaan ataupun yang dipertua. So, of course, saya macam kita pernah bincang kes Tan Sri Mahyudin waktu Negeri. Suka tak suka, kena ada PR yang bagus dengan istana. Kalau tak tip top pun, sekurang-kurangnya janganlah antagonize istana, sebab kemungkinan besar istana akan menentukan siapa yang akan dijemput untuk menubuhkan kerajaan atas nama Yang di-Pertuan Agong atau Sultan. That's my view. Jadi adakah isu ni akan dijadikan sebagai mungkin isu yang terselit dan tersulit di mana Perikatan Nasional akan kata okey, kita perlu satu majoriti yang besar supaya tidak ada sesiapa yang boleh mengganggu. Saya rasa tak ada siapa yang akan secara tersurat cuba membayangkan bahawa istana akan berat sebelah, sebab saya rasa semua akan terima bahawa ke bawah duli akan pastikan bahawa keputusan baginda tu yang sebetulnya lah, dan tidak ada pun di kalangan kita yang cuba nak mengatakan bahawa dia sebab dia suka pada individu ni, dia tak suka pada individu tu. Itu bukan yang di-Pertuan Agong yang mana-mana pun yang akan buat perkara itu. So kita tak kata macam tu. Cuma biasalah, mestilah ada hubungan yang positif. Dan kalau Perikatan Nasional ni berterusan dilihat sebagai tidak mesra dengan institusi raja dan individu di takhta, mereka sendiri menembak kaki sendirilah. So saya rasa itu adalah kelemahan pihak Perikatan Nasional, tapi dia bukan menjadi bahan politik dan tidak patut dijadikan bahan politik oleh sesiapa. Okey. Syaril, bila saya tengok kepada soalan, banyak yang kita dah jawab. Contoh Tariq Nasrul, mohon KJ dan Syaril ulas, we didn't know you were here, so this, mohon KJ dan Syaril ulas isu Lubnan, Hassan Nasrallah, dah jawab. Mac Hamid, is there such a thing as subsidi pendidikan in Malaysia? Dah jawab. I think the answer is there is huge subsidi pendidikan because
pendidikan asas, at least tertiary, primary and secondary is free, virtually free, kan? And then yes, ada yang ada satu untuk Kiaming. Dia nampak gambar kita kot. Ya. Siapakah Charlie dan apa masalah si Charlie tu dengan Kiaming? Who's Charlie? Charlie saya rasa mungkin ni rujuk kepada podcast saya Are We Okay? Ini peluang gaduh dengan Charlie ya? Mungkin bukan gaduh lah, tapi ada sedikit persalahan faham lah. Ya. Mungkin dia tak suka. Who is Charlie? Who's this guy you're fighting with? Pemimpin DAP Kuat di Pulau Pinang. Ya. Orang yang KJ kena dengar lah pengaruh. podcast orang lain. Takkan KJ dengar podcast sendiri je. Tak apa. Saya itu bukan mendengar, soalan yang penting. Kiaming, saya mendengar podcast anda. Nama penuh Charlie? Dia sebut tu lah. Dia tak pernah sebut nama penuh dia. Diam ke tepi. Saya tak nak kena sue lah. Okay. So you tengah ada beef dengan Charlie lah. The Chocolate Factory. Apa lagi? Muhammad Fahmi Yassin, isu pelancongan, rakyat lebih memilih ke Thailand, macam mana nak baiki local tourism. Kita bincang bincang ringkas tadi. Don't ask us to check in at 4 PM. Balasan saya terhadap soalan tu, buat macam Namwi. Dia telah buat hotel sendiri di Danok di Kelantan. Ada satu hotel yang bertema Namwi kat sana. Namwi di Danok lah. And then hotel tu buat apa? Mencarut lah. Ada banyak kegiatan yang mungkin tak boleh dibuat di Kelantan. Tak boleh buat di Malaysia. Okay. Itu adalah jenaka dan kami bukannya mengesyorkan untuk rakyat Malaysia bukan. Tapi mungkin itu adalah satu cadangan yang boleh dipertimbangkan oleh pengusahawan dan peniaga di Malaysia lah. Baik. Okay, ini mungkin soalan terakhir dan ini soalan yang bagus sebab soalan ni ada konteks khusus, berkepentingan umum dan apa lagi syarat untuk usul di parlimen. Timely. Yeah. Saiful M Renich. Ya. Dan soalan ini saya nak tanya kepada Kian Meng sebab Cheryl dan saya dah jawab ataupun dah mengulas tentang isu ni. UMNO menang PRK, konteks. Kedudukan Zahid semakin kukuh, consequence. Apa nasib Najib? Soalan. Ini kualiti. Soalan ini yang berkualiti. Consequence, question. Saya rasa soalan yang baik, yang tajam. Kerana sebelum merakamkan episod ni, saya pun dengar Yang Bakal Menteri bersama Rafizi dan juga Lim Sian Si, penyokong kuat Eric Situ. Dia dah muncul lah sebagai individu nama sebenar. Ya, dan ini adalah satu perkara yang saya rasa dalam bilik ni kita semua tahu di mana Zahid sebagai Presiden UMNO mesti membuat pelakonan untuk menyokong, masih lagi nak menyokong bosku dan menuntut kebebasan bosku. Tetapi saya rasa dari reality ada kemungkinan besar bahawa jikalau bosku masih dalam penjara di Kajang, kedudukan Zahid tidak akan diancam. Saving the best bits for last, kan Ming? I hope people listen to the end. Tu mungkin adalah hakikatnya. Tu Kian Meng cakap, bukan KS yang cakap. Last Cheryl, saya tahu ini saya tanya soalan itu kepada Kian Meng sebab saya nak dengar pandangan Kian Meng, tapi ada juga sebab KS lagi, our sister platform, telah pun melancarkan satu siri baru, Sembang Dalam Kereta. Saya punya yang pertama, episod pertama bersama saya dan Azizul Hasni Awang, dapat liputan yang bagus. Tidak meletup macam KS lagi, belum lagi meletup macam KS, tetapi saya difahamkan bahawa Syaril, episod kedua Syaril bersama dengan adik kepada Datuk Seri Najib. Ya, bersama dengan Tan Sri Nazir Razak. So mungkin nak tanpa PM lah. Panas ke tak? Dia tanya pasal Najib ke tak? Tanya pasal Datuk Seri Najib, dan ada sedikit ulasan daripada adik beliau
Dan ada ketika yang nampak ada sebab. Syaril yang sebab. Dia sebab. Bila dia sebab, saya pun macam terkesan jugalah. Sebab dalam KS dan KS lagi terutamanya, kita sepatutnya buat benda yang ringan, tapi ini agak berat. Cuma nampak sifat kemanusiaan ataupun sifat manusia. Kadang-kadang kita bincang tentang individu besar seperti Najib, seperti Zahid, seperti PMX. Kita fikir dari segi kita abstrakkan mereka kita abstrakkan, tapi at the end they are human beings with family members, with siblings. Dan itu ketika yang keluarlah sifat tersebut. Dan episod itu ataupun klip-klip tersebut akan keluar bukan besok je, tapi hari Khamis. Khamis akan datang. Khamis minggu ini. Alright. Okay. That was nice, Kan Meng. Terima kasih. Dan thank you for having me. Okay. Thank you.